Waalaikum and a very good morning to all my Form 1 students. So we are going to enter a new chapter, chapter 5, Algebraic expressions. And for this chapter, you only have two subtopics, okay? So for today's video, we are going to learn the first subtopic, which is 5.1, variables and algebraic expressions, okay? So without further ado, let's start. So we're going to see how do you use letters to represent variables. Okay, we have a situation here. We have Mr. Lim, Cik Azlan and Madam Kavita. Okay, so Mr. Lim said, I donate 50 ringgit to Yayasan Kebajikan Negara YKN every month. And then Cik Azlan said, every month I donate the same amount of money to YKN. And Madam Kavita said, the amount I donate to YKN every month depends on the profit earned from the shop. Okay, as you can see here, we have three person kan. So the first person, Mr. Lim, it's not going to be a problem because he clearly stated that he donated 50 ringgit to YKN. Okay, dia tulis kat sini 50 ringgit. Okay, but for Encik Azlan and Madam Kavita, the exact number wasn't there. Okay, because Encik Azlan said, every month I donate the same amount, but what kind of amount kan? We don't know the amount. So this one remain unknown. And same goes for Madam Kavita here. The amount I donate depends on the profit. Also, we don't know the exact amount. So, for this case lah kita perlukan letters ataupun unknown untuk represent variable tersebut. Okay. So, kita boleh cakap yang Encik Azlan ni. So, Encik Azlan donate RM X. Letters lah, kita gunakan letters untuk represent certain amount yang dia derma tu. Because saya tak tahu kan. Kalau kita tahu, kita letaklah nilai kat situ. Macam Mr. Lim tu RM50. Tapi Mr. Encik Azlan ni tak tahu kan. So kita letaklah RM X. Okay. And then same goes for Madam Kavita. So Madam Kavita donate RM. Janganlah pakai yang sama. Kalau sama, kita assume dia derma value yang sama. So we use a different letter. Let's say I. Okay. So X dengan Y ni lah yang kita panggil dia sebagai variable. Okay. So a variable has a fixed value if the represented quantity is always constant at any time. And a variable has a varied value if the represented quantity changes over time. So kalau untuk X dekat sini, untuk Encik Azlan tu kita boleh refer dia dekat sini lah. Sebab dia kata, I donate the same amount every month. So, ini adalah fixed value. So, untuk Encik Azlan, dia adalah fixed value variable. Okay. Yang mana, untuk Madam Kavita pula, Madam Kavita, kita refer kepada second point dekat situ, iaitu a variable has a varied value if the represented quantity changes over time. So, Madam Kavita ni dia adalah varied quantity ataupun varied variable. Kenapa varied? Tengok apa dia cakap kat situ. The amount I donate to YKN every month depends on the profit. So, maknanya kalau bulan tu profit dia banyak-banyaklah dia bagi. Kalau dalam bulan tu profit dia kurang-kuranglah dia bagi. So, dia berubah-ubah. So, the quantity changes over time. So, ingat variable ada dua jenis. Yang mana variable tu adalah fix ataupun dia punya nilai tu kekal untuk setiap bulan ataupun setiap masa. Dan satu lagi dia adalah varied. Maknanya varied dia boleh berubah-ubah variable. Okay. Alright. So, contoh, represent each of the following variables with an appropriate letter. Hence, determine whether the variable has a fixed ataupun varied. Justify your answer. Tengok A tu. The mass of each student in your class. So, kita boleh denote dia orang apa berat untuk setiap student tu.
sebagai apa-apa huruf je, let's say M. Okay. So, adakah dia fixed value ataupun varied value? So, of course dia adalah varied value. So, kita tak boleh nak kata yang kita punya berat tu akan constant for the whole year. Betul tak? Ataupun the whole month ataupun the whole tu. Sebab berat ni boleh berubah-ubah bergantung kepada pemakanan kita. Okay? Tengok B pula. The mark obtained by Zaini in a mathematics test. So, let's say kalau dia dapat X markah. Okay. Ini pun sama juga. Dia bergantung kepada berapa kali test dibuat lah. So, tak semestinya dia akan dapat 90 je memanjang. Bergantung kepada kesukaran matematik test tersebut. Betul tak? Kalau test tu senang, dia akan dapat markah tinggi. Kalau test tu susah, dia akan dapat markah dia kurang. So, kita boleh kata dia adalah varied value. Tengok C pula. The distance between Arman's house and his school. So, kita boleh denote dia sebagai P kilometer contoh. So, adakah jarak daripada rumah Arman dengan sekolah dia tu sama ataupun berubah-ubah? Boleh berubah-ubah ke kalau itu je jalan dia, betul tak? So, kalau itu je jalan dia, kita boleh kata dia adalah fixed value. Dia takkan berubah. Kalau 10 kilo, 10 kilo je. Takkan tiba-tiba jadi 9 kilo pula kan? Boleh. Alright. How do you derive an algebraic expression from a situation? Now, kita dah tahu nak represent letter. Sekarang ni macam mana pula kita nak derive algebraic expression? Apakah itu algebraic expression? Tengok situasi yang pertama. A bag contains X blocks. Okay, kita boleh tulis dia sebagai X block kat situ. Nah, kalau kita tambah lagi 3 blok ke dalam bag tersebut, kita akan jadi apa? Dia akan jadi X tambah 3. Kalau kita buang ataupun kalau kita remove 4 blok daripada dalam bag tu, kita akan jadi X tolak 4. Betul? Dan the blocks in the bag are divided equally between two students. So, dia akan jadi X over 2. Sebab kita bahagi 2. 2 bags each contains X blocks respectively. So, kita ada 2 bag. So, maknanya X tambah X akan dapat 2X ataupun 2 darab X. Apa lagi tu? 2 bags each contains X block respectively, while another bag contains Y blocks. Lepas tu dia kata, and 2 extra blocks are added. So, X tambah X, 2X tambah Y tambah 2. Lepas tu kata apa tadi? 2 bags each contains X block respectively, where the mass of each block is P gram. So, kita ada 2 darab X darab P. Okay. The total number or the mass of blocks which are written in numbers and variables, kita panggil dia sebagai algebraic expression. Itulah dia algebraic expression. Bila mana kamu ada variable dan juga nombor. Tak kisahlah didarab ke, tambah ke, tolak ke, bahagi ke, as long as you have a number and also a variable, dia dipanggil sebagai algebraic expression. Contoh, write an algebraic expression for each of the following situation. So, sebagai contoh, yang A tu dia kata apa? Subtract 7 from a number X. Subtract tu tolak kan? So, from a number X, tolak 7. Dah siap. Tengok B pula. The sum. Sum maksudnya hasil tambah. Okay. The sum of Y and Z is divided by 9. The sum Y plus Z divided maksudnya dibahagikan dengan 9. Macam tu. Tengok C. The total number of people for X10 if each 10 can accommodate 4 people. So, kita darab je lah. 4 darab X macam tu je. Tengok D pula. Madam Nia bought M kilogram of bram which cost RMP per kilogram.
and n kilogram of hard test cap which call So apa kita kena buat? RMP ni kita darab dengan dia punya M. So 1 kilogram tu sekilo kan. So M kat sini tak payahlah RM tu. Macam kacau je. Okay. So dia adalah PM tambah NQ. Macam tu je. Okay. Last sekali. The age of Nazmi is 8 years old. Jakji is K years old. Izha is twice of Jakjit. Okay, dia bagi kat situ Nazmi sama dengan H. Jakjit sama juga dengan K. Lepas tu Izha tu dia kata twice of that Jakjit. So 2K. Soalan tanya, what is the difference in age between Nazmi dengan Izha? So different maksudnya 2K tolak H. Dah siap. Now, how you determine the values of algebraic expression? So the value of an algebraic expression can be determined by substituting the variables with the given value. So this one very straightforward. So maksud kalau 2P tambah Q ni, kita masukkan je apa nilai yang dibagi tu. So 2P berapa? P5 tambah dengan 2. So dapat jawapan 12. Macam tu je. Tengok C pula. 5. P dia 5. R dia negatif 4 kan. So hati-hati kat situ. So 5. Ini akan dapat 9. So this one you will get 45. Tengok D pula. R over 2. So negatif 4 over 2. Tambah 7. 2. Tolak 3. So kita akan dapat negatif 2. Tambah 14 tolak 3. Kamu akan dapat 14 tolak 5 akan dapat 9. Okay. Macam tu je. Very straightforward. Now, Encik Adnan and Mr. Tan donate rice to the flood victims. Encik Adnan donates 8 bags of rice and each bag has a mass of X kilogram. Mr. Tan donates 4 bag. Each bag has a mass of Y. So, apa kita nak buat ni? Write an expression. So, maknanya 8X tambah 4Y. Dah siap. So, kalau dia kata tu, if X is 5 and Y is 10, calculate the total mass. So, masukkan je lah. 8, 5 tambah 4, 10. So, dapat jawapan 40 tambah 40. So, 80 kilo. Okay. Jan and Kamalesh buy M and N Hari Raya greeting cards respectively at the price of RMP for each card. These cards will be given to their Muslim friend. So write an expression for the difference in amount of money that they had paid. So maknanya dekat sini M P tolak dengan NP. Dah siap. So B tu kita masukkan nilai je. So 8 darab 1.5 tolak 6 darab 1.5. So tekan kalkulator. So kita akan dapat sini 12 tolak 9. Okay. So dapatlah dia punya different amounts tu. RM3. Boleh? Now, what are the terms and coefficient in expression? So kalau kamu tengok dekat sini ada dua jenis. Dia ada 2x dengan 3xy dekat situ. Again, apakah definition algebraic expression? Algebraic expression adalah gabungan di antara nombor dengan variable. So kita ada sini nombor, kita ada variable kat sini, kita ada nombor kat sini dan kita ada variable kat sini. So dikata kat situ 2x and 3xy are known as algebraic term. Macam tadi, algebraic expression maksudnya
ada nombor, variable dan juga ada sign kat situ kan. So kalau kamu ada satu term macam ni saja, kita panggil dia sebagai algebraic term. Contoh, dia suruh identify all the terms for each of the following algebraic expression. So selain daripada simbol, itulah dia punya algebraic term lah. So apakah dia punya algebraic term untuk A ni? 6K dengan 2K. Lepas tu ni X square dengan 9XY. Macam tu je lah. I think kena sekali dengan negatif kot. Lepas tu C dia ada apa? AB over 3. Lepas tu dia ada 2A. Lepas tu dia ada negatif 5B. Macam tu je. Okay. Now, apakah itu koefisien? Okay, kalau cikgu ada negatif 8XY kan. Negatif 8XY square. Okay, kalau dibagi, XY square tu sebagai dia punya term. So, ini kita panggil dia sebagai variable dia. Ini kita panggil dia sebagai variable dia. So, kalau kita tengok dekat sini, dekat mana XY square tu? Kat sini tu tak? XY square tu tak? So, apakah nombor yang tidak di-highlight? Apakah nombor yang tidak di-highlight? Ini dia kan. So, kalau variable yang tak di-highlight, itulah kita panggil dia sebagai koefisien. So, apakah koefisien untuk A? Jawapan dia adalah negatif 8. Tengok B pula. So, kamu ada negatif 8XY square. Apa yang dalam soalan jawapan bagi? Jawapan bagi 8X sahaja. So, kalau 8X sahaja, so yang selain daripada itulah dia punya koefisien. So, apakah jawapan dia? Negatif Y square. So, this is the coefficient. Macam tu je. Tengok C pula. So, salin balik. Negatif 8XY kuasa 2. Sekarang ni soalan bagi dia punya variable adalah Y kuasa 2. So, apakah dia punya coefficient? Negatif 8X. Dah siap. Okay, so I hope you can understand apa itu coefficient. Now, what are like terms and unlike terms? Ada dua diagram kat sini. Kamu tengok diagram A tu. Dia akan bagi 2M, negatif 2M, 3/7M, PQ over 3, 6.9 PQ, 6AB, 7BA, 5K square and negative K square. So, apakah persamaan di antara kesemua ni? Kalau kamu tengok, dia mengandungi variable yang sama. Kamu tengok sini. M sini. Ini pun M. Ini PQ, ini PQ. Ini AB, ini BA. Kita tahu AB dengan BA sama kan? Ini K square, ini pun K square. So, kalau kamu jumpa variable yang sama, kita boleh katakan diorang itu adalah like term. Tengok diagram B pula. Dia ada 2V, 2W. X, Y, Y, Z. X square, X saja. M square N, MN square. So, setiap daripada pair ni mengandungi variable yang different, yang berbeza. So, bila dia berbeza, kita panggil dia sebagai unlike term. Okay. So, ada dua benda like dengan unlike term. Contoh. Identify whether each of the following pairs of term is like or unlike term. Kita ada 5K dengan 0.1K. Tengok kepada dia punya variable. Ini K, ini pun K. So, apa kita boleh conclude? Dia adalah like term. Macam tu je. Tengok B pula. Kamu ada 4Y dan kamu ada Y kuasa 2. Ini Y. Tapi ini Y kuasa 2. So, dia adalah different variable. So, ini adalah unlike term. Macam tu je. Okay? Boleh? Alright. So, I think that's all for 5.1. It's just the simple introduction saja. So, of course, kamu kena tahu macam mana nak guna letter untuk represent variable. And then, macam mana kamu nak, apakah itu algebraic expression? So, anything with numbers and variables, kita panggil dia sebagai algebraic expression. And then, macam mana kita nak determine the values? Just masukkan nilai sahaja and you will get the answer straight away.
Lepas tu, apa lagi tu? Apakah itu terms and also coefficient? So, kena tahu apa beza term dengan coefficient Dan last kali, apakah itu like dengan unlike terms? Okay, so that's all for this video. Kita akan jumpa di video yang lain. Thank you. Bye-bye.